Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa' wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal hasalatu masik kitabillah wa sunnatu rasulih wa wajilah qurbi wa sahbihi ila hadrat sayyidina syafi'ina rasulillah Muhammad bin Abdullah وإلى أرواح الحبيب عبد الله بن علي وحد الحداد وإلى رب السلام من عبد الله بن الشاتر وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة ومن أمر هذا المكان سابقا ولاحقا ومن تصدق فيه ومن عبد الله فيه إن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين آمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Baik, insyaAllah kita teruskan pengajian kitab Adab Sulukul Murid, yakni mengenai tentang langkah praktis mendekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita sampai masih di fasal mendirikan solat, muka surat 60. Jadikan hatimu merasakan, sebelumnya jadilah wahai para murid dalam puncak perhatian terhadap solat 5 waktu dengan menyempurnakan berdirinya, bacaan-bacaan, khusyuk, rukuk dan sujudnya serta seluruh rukun dan sunnah-sunnahnya. Jadikan hatimu merasakan sebelum mengerjakan solat keagungan zat yang kau ingin berdiri di hadapannya yang maha besar dan maha tinggi. Ini termasuk cara untuk kita memperbaiki solat kita, yakni berusaha untuk merasa kita ini berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini bukan tidak mungkin sebetulnya, bukan mustahil kepada kita, dikarenakan sebetulnya kita, perasaan kita ada kalanya segan di hadapan orang. Kalau kita menghadap bos, lebih-lebih kalau kita menghadap sultan, atau kita nak interview. Saya pun nak di interview ni, polis yang nak interview ni. Jadi kita ada rasa segan tu pasti ada. Takut, segan panggil sultan, nak dapat pingat kan. Wisuda apa nama? Orang yang dah habis universiti akan dapat, akan dipanggil satu-satu. Itu gembira ya kalau berjaya kan. Istilahnya rasa gerun atau rasa di sini mengagungkan tersebut, urusan depan agung lah gitu ni. Depan agung tu boleh kita rasakan sebetulnya, tapi kita tak pernah berusaha. Ini termasuk cara solat kita supaya lebih baik. Dan ini dapat dilaksanakan oleh sebagian guru kita, sebagian termasuk Sayyidina Ali Zainal Abidin. Sayyidina Ali Zainal Abidin, yakni anak Sayyidina Husain, dia katakan bila dah wuduk maka wajahnya terus pucat. Lepas wuduk je terus pucat. Kemudian akhirnya ditanya, mahadzal ladzi ya'tarika indal wuduk? Apa yang berlaku kepadamu ni selepas wuduk? Tadi elok je senyum dengan kita apa semua. Maka Sayyidina Ali Zainal Abidin, atadruna baina yaday man uridu an agum? Kau tahu tak, aku ini nak menghadap siapa hari ini?
Ajak lagi ni saya nak menghadap siapa. Yakni mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Kan sifat Allah ni memang di Asmaul Husna itu sendiri kan ada sifat jamal, sifat indah, sifat cantik, ya. Ada sifat jalal, ada keagungan, al-muntakim, al-jabbar, ya, al-qahhar. Itu perlu dihadirkan ketika solatnya. Al-muntakim yang membawa mengambil kira semuanya. Mengambil kira. Jadi kita seandainya kita solat mempersembahkan suatu persembahan tapi tak baik, ya sudah bukan bukan diterima olehnya, tapi kita bahkan dihukum. Imam Ghazali mengumpamakan solat ini sebagai persembahan daripada seorang hamba kepada raja. Ada seorang hamba nak menghadiahkan seekor kuda, besar kudanya, Masya Allah. Lala sekali yang diberikan bukan kuda bernyawa, tapi tak ada nyawa. Wahai paduka raja, wahai yang dipertuang agung, ini hadiah daripada saya. Tengok kotak dia isi besar dia, macam lori kontainer sebut ni. Kontainer besar tu. Kemudian apa ini? Ini kuda, sebut kudanya, cantik. Dibuka-buka tidur kudanya. Yang ini mati. Sultan ni penghinaan, kan? Diberi bangkai. Macam tu juga orang yang solatnya tak ada khusyuk, Imam Ghazali. Kata Imam Ghazali, bila orang ni solat tapi tak ada khusyuk, maka seperti mempersembahkan satu hadiah yang tak ada nyawanya. Maknanya memberi bangkai. Akan geramlah. Al-Muntaqim ini yang ditakutkan oleh Sayyidina Ali Zainal Abidin. Jadi sifat-sifat seperti ini bukan sifat mustahil sebetulnya. Sifat ni ada pada kita semua. Khusyuk pun ada. Khusyuk pun ada. Khusyuk kita boleh khusyuk sebetulnya. Masalahnya khusyuk kita tak letak pada tempatnya. Kadang kita khusyuk ketika main game anak muda. Kita khusyuk tengok drama Korea. Tak boleh kacau dah. Lapar hilang. Rasa lapar tu hilang. Haus pun tak nak minum sudah. Nak tidur pun hilang ngantuk dia. Sebab kenapa? Khusyuk, fokus, kan? Dan solat sebetulnya boleh dibuat untuk khusyuk. Oleh sebagian ulama, bila dah solat dia perlu diingatkan. Kalau tak silap Habib Abdullah bin Umar bin Yahya, bila dah solat dia kena ingatkan. Kalau tak, dia tak akan berubah dari posisinya. Jadi kalau Allahu Akbar, dah baca Fatihah, kemudian baca surah, tak ingat sudah, baca surah panjang-panjang. Kena ingatkan, rukuk, baru rukuk. Nanti ketika rukuk baca Subhan Rabbiyal Azimi wa bihamdihi. Menghayati betul, sampai tak tahu dia baca berapa kali. Dia tak akan berdiri, melainkan perlu diingatkan. Iktidal. Kan? Kalau kita perlu diingatkan juga, solat. Bukan rukuknya. Solat cepat solat. Masih mabuk dengan dunia. Tapi Abdullah bin Umar bin Yahya ini, rukuknya, sujudnya ada. Kadang kalau dah solat seorang, ya, kalau dah solat seorang, kalau anaknya itu jaga sudah. Wah, abah ni lama ni kalau solat ni. Sampai-sampai kadang kalau berjamaah keluar anaknya. Tak larat dah, tak rukuk-rukuk ayah dia. Tak rukuk-rukuk, itu penat. Sebab kenapa? Dah tenggelam dalam kekhusyuan tadi. Sebetulnya kita boleh sebetulnya. Tapi tak berusaha. Tak berusaha. Cara khusyuk yang seperti yang sudah kita kongsikan, kena tenang anggota zahir kita, kemudian bacaan tu kena jelas, kemudian memahami bacaan itu sendiri. Yang mula-mula adalah menghadirkan diri bahwasanya kita berdiri di hadapan Allah yang besar dan maha tinggi. Berhati-hatilah dari memanggil raja segala raja, yakni Allah Subhanahu Wa Taala, Malikul Muluk, dan penguasa segala penguasa dengan hati yang lupa dan lepas dalam lembah kelalaian serta was-was. Ya, meminta kepada Allah, manggil kepada Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mulut dia lah, tapi hatinya lah lari. Tapi memang khusyuk ini ada tingkatan masing-masing lah, setiap seseorang ikut usaha dia. Sama je dengan sesuatu benda duniawi. Sesuatu benda duniawi kita berusaha untuk menggapainya, untuk membelinya, untuk mendapatkannya, insya-Allah kita dapat. Tapi kalau orang tak ingin dapat langsung, tak dapat nantinya. Sama dengan khusyuk di sini. Tapi paling kurang khusyuk kita adalah ketika, kata paling kurang Imam Suyuti, atau khusyuk ketika membaca wajah tu wajhiyah.
Wajah tu wajhiya, saya hadapkan, saya arahkan, saya hadapkan kan wajah saya. Wajah ni bukan wajah muka ini, tapi perasaan kita, hati kita. Wajhiya lilladzi fataras samawati. Ini jangan lalai ketika baca ni. Kemudian ketika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jangan kita cakap iyyaka kepadamu ya Allah aku menyembah dan kepadamu kami minta tolong, hati kita tak khusyuk. Ini parah sudah kalau macam ni. Alhasil para ulama mengatakan kebanyakan solatnya manusia ini tak sah. Mengikut ya, pendapat khusyuk itu adalah syarat daripada solat. Kan ada beza ulama, kalau kita kan sunnah khusyuk ni. Kalau kita sunnah. Bahkan ada dikatakan juga ramai daripada orang ni solatnya tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kita husnuzon lah, bukan kita terus tak solat, kita tak terima, tak khusyuk, tak solat. Usahakan solat khusyuk di 3 tempat ini. Wajjahtu wajhiya inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati, itu. Kemudian iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tapi jangan ambil 3 saja, kalau boleh semualah kan. Paling kurang ni 3. Yang terakhir ketika tasyahud. Asyhadu an la ilaha illallah. Saya bersaksi tak ada Tuhan melainkan Allah. Saya bersaksi tak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. Memang mendengar ucapan ulama itu sendiri banyak yang tak sah sebab tak ada khusyuknya, tak ada huduknya sebagian ulama. Kemudian ramai yang tak diterima solatnya. Tapi subhanallah ketika mereka istighfar selepas solatnya 3 kali, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim atau astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illal hayyul qayyum atubu li 3 kali, Allah mula-mula tak nak menerima sebetulnya sebab istighfarnya dia seakan-akan dia tu tak sengaja, tak khusyuk. Jadi orang tak sengaja kan kita maafkan kan. Ada kita bawa barang contohnya, kemudian ada orang sentuh kita tak sengaja, dia bukan nak jatuhkan, dia sentuh kita akhirnya kita terjatuh. Oh minta maaf terjatuh. Kita nak marah ke kepada orang ni? Dia tak marah. Sebab kenapa? Dia tak sengaja. Jadi istighfar itu akan-akan kita tak sengaja khusyuknya. Oleh digalakkan, disunahkan selepas solat kita beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Solat ini sebetulnya satu ibadah untuk Allah. Tapi lala sekali kita mabuk, yakni kita tak berfikir tentang hakikat solat itu sendiri. Berkeliling di medan lintasan-lintasan dan pemikiran dunia. Ini kalau diikuti, diturut, memang kita pergi mana-mana ketika solat ni. Ketika solat. La taqrabus solata wa antum sukara. Kan ada ayat Allah SWT. La taqrabus solata wa antum sukara. Janganlah kalian mendekati solat, bukan melaksanakan solat. Janganlah kalian mendekati solat sedangkan kalian dalam keadaan sukara, mabuk. Hatta ta'lamuna ma taqulun. Sehinggalah kalian tahu apa yang kalian ucapkan. Kata Imam Ghazali, mabuk apa ni? Mabuk dunia. Berapa ramai orang yang tak minum arak tapi dia mabuk. Dalam juga Habib Umar juga menggalakkan bagi kita antara wuduk dan solat kalau boleh jangan bercakap. Kalau nak lebih menambah senang khusyuklah. Antara wuduk dan solat, lepas wuduk tak payah cakap dulu. Maksudnya tak payah buat aktiviti dunia. Jangan tengok phone, jangan tengok TV, jangan bercakap, jangan gelak. Terus kalau nak solat, solat je terus. Sebab kenapa? Kalau kita bercakap, kemudian dah ada tak barang tu? Oh belum, nanti kita bincang balik. Contohnya lah. Lepas tu kita solat. Agak-agak kita fikir apa tadi? Ya nanti bincang apa ya? Cari kat mana? Banyaklah tajuk dia. Jadi kalau dah wuduk, terus je menghadap Allah. Kalau boleh macam ni. Tapi susah juga kan. Susah. Memang khusyuk bukan berusaha di dalam solat saja. Lebih-lebih lebih mudah khusyuk ni bila kita khusyuk dalam zikir kita. Dalam zikir kita. Jadi Waalaikumsalam. Kalau kita berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, hadirkan hati. Dulu kita senang nak jumpa orang di kampung ni, bukan di Yaman memang masih ramai. Di kampung ni senang nak jumpa orang yang bila dia bercakap ni,
dia tak fokus pada cakap dia. Sebab dia tengah berzikir. Sekarang nak susah jumpa orang. Memang Nabi bersabda ya, awalu ilmin, yakni ilmu yang pertama dicabut ni di dalam umat Nabi ni khusyuk. Jadi kalau guru-guru dulu yang guru-guru yang tua-tua ni apa, kecakap dengan kita tapi macam tak fokus. Dia bukan tak fokus tu, dia tak kisah dengan kita, tapi dia kisah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kenapa? Dia kalau dah ya Allah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha. Tariqah ni selalunya kan, bukan walaupun tariqah Ba'alawi atau tariqah Naqsyabandi, tariqah apa yang lain-lain ni, Tijani, tariqah Qadiriyah ke macam-macam tariqah tu kan kebanyakan ada zikir kan. Dan zikirnya diulang-ulang, la ilaha illallah. Sebab kenapa? Kalau kita baca 100, kita pasti ada lalai. Mungkin dapat 20, tapi bolehlah dapat 20. Tenanglah. Tapi kalau setakat la ilaha illallah 10 kali, la ilaha illallah, la ilaha 40 kali, hilang semua, tak dapat, tak ada kesan ke hati. Pahala itu dapat. Sebab kalau dah dibiasakan, khusyuk ni di luar solat, khusyuk ni dalam zikir, nanti dalam solat pun mudah. Nanti solat pun akan mudah. Sebab dia menghadirkan Allah dalam hatinya. Kan hakikatnya kita manusia ni semua adalah izin Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada yang berlaku di dunia ini melainkan dengan ketentuan daripada Allah. Jadi usahakan kalau nak khusyuk betul, la ilaha illallah. Duduk sendirilah. Kalau zikir bersama tu seperti tahlil, kadang kita lalai dah. La ilaha illallah. Kadang la ilaha illallah. Ustaz, kenapa la ilaha illallah laju sangat ustaz ni? Ada kadang kita fikir macam tu kan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Aduh, tak boleh ustaz. Fikir ustaznya bukan fikir la ilaha illallahnya. Kan? Ada yang la ilaha illallah, alamak ngantuk pula. Jadi tak fokus. Macam mana kita nak khusyuk ni? Sebab kalimat la ilaha illallah, bila kita pernah khusyuk dalam kalimat ini, maka kita ketika mengucapkan kalimat ini di lain waktunya, kita boleh khusyuk. Yan. Kalimat la ilaha illallah ini, yan. Bila kita pernah dapat khusyuk dalam kesendirian kita, insya-Allah kita tak sendiri pun boleh khusyuk ketika mengucapkan la ilaha illallah. Tiada Tuhan melainkan Allah, tiada kekuatan melainkan daripada Allah. Semuanya dinafikan semuanya. Ditiadakan dan diisbatkan semuanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh itu mestilah orang kita ni, bukan saya semua, kita semua ni mesti ada zikir seorang. La ilaha illallah ke, salawat ke, astaghfirullahalazim. Maulid saja ya, maulid ini ya. Bila ada orang maulid tengah qiyam atau tengah solawat, tak kisahlah solawat tu solawat yang dibaca munsyid ke apa semua. Bila kita pernah khusyuk, kemudian dengar lagi, kita khusyuk lagi. Contoh qiyam, ya Nabi salam alaika. Ya, kita menghadirkan betul-betul Nabi itu, kita salam ke atas Rasul, kepada Nabi, kan? Kepada Nabi Muhammad SAW. Maka nak qiyam di mana pun kita boleh khusyuk. Jadi ada kalanya orang kalau dah khusyuk, dia kadang diam sebab hatinya yang, ada kalanya dia menjerit, ya, ekspresi khusyuk itu sendiri nanti macam-macam. Kan ada sampai orang la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalau seorang ya, kalau jamaah janganlah buat hal macam tu. Istilahnya jangan kita action sangat. Ya. Nak action depan orang buat apa kan? Kalau sendiri di rumah la ilaha. Jadi astagfirullahalazim. Ketika astagfirullahalazim, dia fikir astagfirullah, ya Allah ampuni aku, ya Allah ampuni aku. Dia maksa macam tu. Jadi tak perasan kalimat dia dah menjerit dia dah. Kadang badan dia pun gerak-gerak, astagfirullah, maksa. La ilaha illallah, la ilaha. Dalam hatinya ya, tiada Tuhan melainkan Allah, tiada yang disembah untuk Allah, tak ada penolong untuk Allah, tak ada boleh sembuhkan. Nafikan terus, dipaksa hatinya itu mengingat Allah. Memang orang ni kadang tak sedar. Kalau zahirnya, wah ni merepek lah ni orang ni, macam-macam lah. Sebab kita tak tahu hati orang kan. Tapi jangan buat di depan orang, kita belajar tu di tempat kosong. Dan itu memang berlaku. Yang toriko-toriko tu kan ada sebagian sampai tak sedar dia. Tak sedar kenapa? Bukan tak sedar tu belagak macam tu. Tak, dia memang dalam hatinya memaksakan dirinya itu
mengisbatkan Allah pada segala sesuatunya. Yang ini menetapkan Allah. Segalanya ini ketetapan Allah. Dan tak ada sedikit pun daripada manusia, daripada makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita dah zikir dah boleh khusyuk, Allah, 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 Rabbi, Khaliki, ciptaku, terus penolongku. Allah, ya penolong, Tuhanku, penyembuhku, penyelamatku. Allah, kalimat yang diucapkan Allah saja. Tapi dalam hatinya, Allah, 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 Allah. Lama-lama penolongku, tolonglah aku. Dan jadi tak perlu kita Allah tolonglah aku, Allah penolongku, tak perlu macam tu. Jadi mulut ni Allah, hati kita yang Allah Tuhanku, Allah penolongku, Allah macam tu di hatinya kan. Kalau lagu nantinya jadi lagu pula, jadi nasyid. Kalau dah nasyid cerita lain nanti. Harapannya pandangan sedap saja kan. Dari mana? Manusia. Jadi bila dah khusyuk dalam zikirnya, kemudian kita solat, insya-Allah boleh. Lebih mudah lah. Termasuklah tadi lepas wuduk dan antara wuduk solat jangan bercakap kalau boleh kan. Sebab kalau cakap nanti tajuk dia, oh cantiklah punya cincin tu. Waduh cincin tanya. Solat Allahu Akbar, beli kat mana ustaz nanti? Alhasil macam-macam nanti. Jadi kalau wuduk termasuk juga belajar khusyuk dalam zikir. Oleh itu para orang-orang dulu ya, pejuang-pejuang kita ada zikir semuanya dan lalas sekali ikut thariqah. Thariqah apa? Thariqah supaya menyambungkan hati kepada Allah. Sambung ketika khusyuknya itu. Bukan thariqah setakat buat ramai-ramaian pengikut tak, tapi memang akan memberi irsyadat, yakni satu petunjuk, panduan bagi pengikutnya untuk untuk sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan thariqah ni kalau orang dulu wali semua mursyidnya. Mursyidnya semua wali, sekarang tak muda-muda jadi mursyid sudah. Ya susah jadinya. Tapi kita alhamdulillah thariqah paling mudah, thariqah Ba'alawi. Thariqah Ba'alawi ini bukan tak ada zikir kan, banyak zikirnya. Sebab hatinya sudah tenggelam sudah. Fana dikatakan. Fana dari selain Allah ya. Jangan fana daripada semuanya, fana selain Allah. Yakni hilang daripada selain Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab orang Yahudi pun ada konsep juga, kaidah dia, ketika engkau nak tenang, maka jangan fikir sesuatu pun. Hilangkan dari fikiranmu segala benda, semuanya hilangkan. Tuhan pun hilangkan. Itu Yahudi, kita tak boleh macam tu. Jadi mereka ada bertapa tu apa sebut? Meditasi kan? Meditasi ni kan ada juga dia. Kosongkan fikiran kan, kosongkan fikiran, jangan fikir siapa saja, hilangkan semuanya. Allah pun suruh hilangkan, dikatakan ini orang komunis, ya ni tak bertuhan. Tapi orang yang macam Haji cakap tu yang tak sedar ni adalah orang yang hatinya memang tenggelam. Dan kita boleh semuanya sebetulnya. Oh ya, tarik nafas apa semua kan. Ia tak ada, sebetulnya itu tak berkaitan dengan ibadah kan. Ada berkaitan dengan ibadah. Itu lebih kepada senaman ya. Tapi lebih ke penenangan fikiran ya. Istilahnya kalau kita buat fokus kepada Allah ya tak ada masalah sebetulnya. Sunan-sunan ini ada Sunan Ampel, anak muridnya Sunan Kalijogo. Kita pergi Sunan Ampel mungkin. Termasuk zikirnya apa? Setiap nafasnya la ilaha illallah. Tapi ini zikir ni, ijazah ini tak boleh ditulis dan hanya didengar satu kali saja. Jadi saya pun lupa zikir dan itu pun mesti di tepi laut, di tempat terbuka. Memang tak boleh. Panjang dia punya zikir, saya dah lupa. Tapi termasuk zikirnya orang ni kena istiqamah 40 hari. La ilaha illallah, ketika tarik nafas la ilaha illallah, hembus nafas Muhammadur Rasulullah. Terus macam tu. Jadi memang lalas sekali kalau ini 40 hari kita buat, walaupun tak payah ijazah pun tak apa. Istilahnya kan kita zikir la ilaha illallah. Itu untuk orang dulu kan Sunan Giri apa semua, sunan-sunan yang kita pergi tu. Dulu kalau dia orang ada musuh kan, tak tangan kosong, ambil pasir, tabur je. Pasir tu terus jadi lebah serang dia orang.
Ya. Ada orang bercakap ada kelaparan, tak ada nasi apa semua. Orang dulu kan miskin-miskin, diambilkan pasir apa semua, ini makan. Bentuk beras sudah ketika tangannya. Jadi semua benda yang disentuh tu boleh berbentuk manfaat untuk orang lain. Ada orang yang menipu dia nak sedekah, ada yang kedekut. Tak ada, aku tak ada padi di rumah. Apa yang ada? Pasir. Ya, baliklah kau tengok semuanya. Jadi pasir semua jadi. Jadi zikirnya itu sebab kenapa? Mereka terus 24 jam bersambung dengan Allah. Jadi bila dia nak sesuatu kan dalam hadis qudsi kan Allah sudah berfirman kan, orang yang sudah dicintai Allah maka aku akan menjadi pandangan yang dimandangnya, tangan yang disentuhnya. Alhasil semuanya yang dia kehendaki Allah akan bagi sudah. Termasuk zikirnya apa? Tarik nafas ni, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dicoba sehari, lepas juga tapi, maksud, cobalah fokus la ilaha illallah. Memang kita tak fikir apa sudah, melainkan fikir tauhid ini, syahadatain ini saja. Sampai-sampai kita tengok manusia pun, ia nampak, muka nampak, maksudnya muka depan kita, tapi kita tak fikir dia. Masalahnya kita fokus kepada nafas kita. Sebab oleh Imam Ghazali, kullu nafsin min anfasika jauharatun la samanalah dikatakan. Setiap nafas, satu nafas daripada nafas-nafasmu adalah mutiara yang tak ada harganya. Maksudnya yang sangat-sangat berharga, yang sampai tak boleh dihargai. Sebab kenapa kalau dibuat macam ni? Kita bernafas setiap hari itu berapa ribu kali. Jadi kalau ikutkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya jadi wali ya. Tapi muda-muda macam saya jangan jadi wali dulu. Tapi alhasil wali itu ketentuan Allah lah. Bukan kita nak jadi wali, nak jadi apa. Alhasil kita nak sentiasa mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Itu rahasia sunan-sunan dulu. Mereka memang dasar-dasar dia orang. Punya karomah. Kan lawan dia kan Belanda, apa semua. Senjata-senjata moden, dia orang tak ada senjata pun. Tak ada senjata. Ini yang penting apa? Khusyuknya. Khusyuk ini bukan setakat dalam solat sebetulnya, tapi setiap kita menyebut nama Allah SWT. Jadi usahakan ketika zikir kita belajar khusyuk. Nak khusyuk termasuk tahu arti lah. Tapi kalau zikir pendek-pendek itu kita insya-Allah senang arti dia. Kan? Dia khusyuk, diartikan keinginan kita apa semua. Oleh itu Habib Zain bin Ibrahim bin Smith yang masih hidup di Madinah ni, dia kadang termasuk orang yang kalau bercakap dengan tetamu tu tak fokus. Habib ada tamu daripada Jakarta, daripada Indon, bertamu kat dia. Dah duduk ni 1 jam duduk depan dia. Dah berborak apa semua dakwah macam mana apa semua kan. Lepas tu ada orang lain masuk dari Brighton ke dari mana ziarah. Kemudian cakap dengan ni sekejap, tengok yang sini, yang dari Jakarta ni tanya, awak dari mana? Buat apa? Istilahnya bila datang sini kata. Bila dari dah sejam lepas dah. Itu memang mengakui ini. Memang tak fokus lah. Tapi bukan tak fokus tu tak memberi jawapan yang tak memuaskan. Jawapan tu memuaskan. Bahkan kalau nasihat itu mengena juga. Kalau memberi jalan keluar itu kena juga. Kalau macam tu saya kata apalah. Kalau kita buat macam tu ini tengah depresi, tengah stres ini orang. Kecil hati kan kalau kita kan. Tapi masalahnya bukan dia tak senyum, dia senyum. Dia senyum, dia cakap, oh masya-Allah. Tapi macam mana connection hati tu tak putus dengan Allah. Lah sekali sini dia tak ingat yang sebelah sini. Ya mungkin kita kecil hati kalau macam tu. Tapi oleh sebab kalau kita duduk bersama orang-orang macam tu, kita kena banyak husnuzon sudah. Banyak husnuzon. Yang ini adik Habib Jindan ni, Habib Ahmad bin Naufal bin Jindan, adik dia yang ziarah ke Habib Zain. Masa tu tertinggal dia punya wallet dalam taksi dia. Akhirnya dia cakap juga dengan Habib Zain, macam mana ni apa saya punya wallet tertinggal. Tak apa, dia balik je lagi. Cakap macam tu je. Tapi lala sekali ketika dah habis semua, betul ada taksi tunggu di depan. Taksi tadi tu ada wallet dia tertinggal kata. Cakap yang ni mudah untuk urusan orang dah dekat dengan Allah ni, mudah urusan dunianya. Kita kan lebih mementingkan kabel-kabel dunia kan.
Oh, kalau kita ada kenal ketua polis, oh mudahlah urusan nanti izin apa semua. Oh, kalau kenal dengan ini, kabel dunia kita banyak. Dengan lagi kalau dengan sultan nak jadi warga negara, cakap je dengan sultan terus jadi warga negara. Tak payah interview apa semua. Tapi kita tak tahu bahwasanya rajanya sultan ni ada lagi. Macam mana kalau kita dapat kabel terus bersambung dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita tak nak menyambungnya. Sambungan kita itu pun solat saja. Dinamakan solat kerana dari kalimat silah. Silah itu solat, sambungan. Orang yang tak solat 5 waktu tak menyambung diri dengan Allah, bahaya dia. Dosa yang besar. Oleh silah ini sambungan. Berkeliling di medan lintasan-lintasan, kalau saya tak baca takut dapat sedikit lagi ni. Baik, seperti minggu lepas ni dapat sedikit. Berkeliling di medan lintasan-lintasan dan pemikiran dunia. Mabuk kata Imam Ghazali. Mabuk dengan apa? Mabuk tak minum arak, mabuk berdunia. Solat fikir sana, fikir sini. Maka kau akan mendapat murka daripada Allah SWT dan akan diusir dari pintunya. Yakni dari pintu Allah SWT. Ini memang dalam satu hadis kan. Setiap ibadah yang tak ada khusyuk, tak ada hudur di dalamnya, fahiya ilal uqubati asra. Maka ibadah tersebut kepada siksa lebih laju, lebih cepat daripada ini. Tapi itulah paling kurang kita khusyuknya 3 tempat tadi. Wajjahtu wajhiya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kemudian asyhadu alla ilaha illallah sambil mengangkat tangan. Tangan ini memang ada kesan ya sebab bersambung dengan hati. Illallah. Kemudian kita baca Arab dulu ni. Muka surat 62. Wa qad qala alaihi salatu wassalam. Idza qama al-'abdu ila salati akbar Allah alaihi biwajhihi fa idza iltafata ila wara'i yaqulu Allah ta'ala ibnu Adam iltafatta ila man huwa khairun lahu minni fa in iltafatta saniyata qala misla dhalik fa in iltafatta salisata a'radallahu anhu fa idza kana al-multafitu biwajhi adh-dhahir yuridu Allahu anhu fa kaifa yakunu halu man yaltafitu biqalbihi fi salati ila hududi dunya wa zakhari fiha wallahu subhanahu wa ta'ala la yanzur ila al-ajsam wal-dhawahir wa inma yanzur ila al-qulubi was-sarair. Wa'lam anna ruha jamil ibadat wa ma'naha innama huwa al-hudur ma'allahi fiha. Fan khalat ibadatu 'anil hudur fa ibadatuhu haba'un mansur. Wa masalul ladzi la yahduru ma'allah fi ibadatihi masalul ladzi yuhdi ila malikin 'azimin wa sifatan mayyitatan aw sunduqan farigon fama ajdaruhu bil uqubati wa hirmanihil masubah. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jika seorang hamba mendirikan solat, mendirikan solat maknanya menyambung hubungan dengan Allah Taala, maka Allah menghadap kepadanya dengan wajahnya. Maksudnya wajah adalah rahmat dan ampunannya. Jika ia berpaling ke belakang, Allah berfirman, tengok kan makruh kita tengok-tengok ketika solat kita palingkan muka, makruh hukumnya. Seakan-akan dia berpaling pada Allah. Orang ni kalau nak minta sesuatu atau bercakap, kita saja kalau orang bercakap dengan kita tapi tak tengok kita, malah nak cakap lah. Baik. Istilahnya kan berpaling kan makruh. Jika ia berpaling ke belakang atau ke tepi lah, Allah berfirman, wahai anak Adam, kau berpaling pada sesuatu yang lebih baik dariku. Jika ia berpaling untuk kedua kalinya, Allah akan menanyakan hal yang sama. Jika ia berpaling untuk yang ketiga kalinya, maka Allah akan berpaling darinya. Bila Allah dah berpaling, dia tak nak tengok lah, tak kisahlah kau nak sujud apa, tak kisah, buatlah sesuka hati. Nak minta pun dah tak didengar sudah. Sebab sudah dipaling kan, sudah tak dihiraukan oleh Allah Taala. Naudzubillah min zalik. Memang ada ulama yang sampai mengulang solat banyak kali itu ada. Sampai mengulang, tapi benda ini kan tak boleh kita di tempat umum nanti. Cuma mana saya kena solat, nak solat sekali dia susah, lagi-lagi nak suruh solat 5 kali kan tambah tak? Oh kalau macam tak payah solat lah. Lala sekali orang berfikir ente solat tak khusyuk, baik tak solat macam mana ini, tapi khusyuk. Ya, kan ada orang berkata macam tu kan. Ente solat tapi tak khusyuk, ana ini tak solat khusyuk. Baik ente tak solat tapi khusyuk. Dan mereflek dia punya. Kan ada orang berkata macam tu kan. Istilahnya khusyuk tu ingat Allah. Solat ingat Allah tak? Dalam solat tak ingat kan? Lupa-lupa. Oh ini derhaka ini. Macam mana tak ayat solat tapi ingat Allah. Ini lebih derhaka lagi ni.
Istilahnya apa? Boleh diulang solatnya. Kata ulama istighfarlah 3 kali. Kan ada kalam ulama itu. Ramai arifin, bukan ulama ini arifin billah, ini orang-orang yang mengenali Allah SWT. Ramai solat-solatnya orang ini tak sah. Ada solat-solatnya juga mereka ramai yang ditolak oleh Allah. Tapi sebab istighfar mereka selepas solatnya Allah terima. Seakan-akan tak sengaja lah. Jadi yang penting kita berusaha untuk khusyuk. Bila ditarik syaitan untuk keluar dari solat, kita tarik balik, kita masuk balik dalam solat. Kena juga masuk lagi terus. Lala sekali kita istighfar je lah. Itu di luar kemampuan kita sudah. Di luar kemampuan kita. Tapi memang termasuk latihannya, latihan untuk khusyuk itu ya zikirnya itu sudah. Zikir. Dalam zikir itu kita khusyuk. InsyaAllah boleh. Zikir itu lebih senang sebetulnya. Kalau khusyuk dalam zikir lebih mudah. Apa-apa zikir saja. Orang yang zikir khusyuk tenang memang hidupnya sudah. Lebih-lebih kalau amalan tadi ya, yang setiap nafas tu, itu insyaAllah sudah tak heran dunia sudah. Nak heran dunia apa? Dunia ini halal dia hisab, haram dia azab. Ya. Takkanlah kita jealous ada kawan ada ipar semalam balik Thailand. Dia bercerita kawan dia gaji 100 ribu. 1 bulan, umur 70 tahun, 27 tahun. Lepas tu satu lagi, atas dia, umur 32, gaji 300 ribu 1 bulan. Lepas tu saya fikir, ya Alhamdulillah lah rezeki daripada Allah, nak buat apa? Rezeki dia. Tapi hati-hati rezeki ini istilahnya, kadang kita kan 300 ribu ni bukan sedikit. Maksudnya nak dapatkan susah, kita waktu kan habis juga, banyak juga kan nak habiskan waktu, akhirnya kita habis kat sana. Tapi kalau kita cukup, Alhamdulillah juga lebih, tapi boleh fokus kepada Allah, itu lebih disyukuri sebetulnya. Tapi anak muda lagi lah, 32, 300 ribu. Ini gaji kita berapa tak tahu lah ini. Ya. Tapi itulah rezeki Allah SWT. Yang penting itu tak perlu diherankan lah, dunia ini kan ada orang yang gaji, bank-bank tu dia punya direktur dia kan ratus ribu juga kan. Kan. Tapi nak heran apa? Yang kita heran tu macam mana dia boleh dekat kepada Allah nantinya, orang-orang ulama gitu. Sebab kita dah terjun ke agama, takkanlah kita tengok dunia. Melainkan kita ni belajar masih hadir kursus. Kursus apa? Bisnes. Kita nak bisnes lagi, kita nak niaga lagi, kita mungkin fikir tentang dunia-dunia. Sekarang kita dah mengaji, dah amalkan zikir apa semua, lepas tu nak fikir dunia buat apa maksudnya. Dah kita terjun ke akhirat, alang-alang masuk je ke akhirat. Jadi istilahnya jangan cari akhirat yang kecil-kecil, cari yang besar juga. Kalau lala sekali kita terjun akhirat, ibadah kita pun sama dengan ahli dunia. Lalai dalam solatnya, zikir pun tak khusyuk, ya sama gajinya. Gaji akhirat ya, gaji dunia dia menang, gaji akhirat pun sama kita. Sepatutnya kita lebih banyak gaji akhirat kita daripada mereka. Lala sekali ya sakit, bukan sakit ya, ditinggal juga dunianya ya. Lala sekali ditinggal dunia. Tapi jangan biasakan heran dengan dunia lah, nak besar ke, nak kecil ke, nak mahal ke, nak murah ke. Dah biasa aja, manfaatnya yang lebih difikirkan. Macam mana nak kecilkan dunia? Ya besarkan Allah. Kalau Allah, orang yang hamba yang berjaya membesarkan Allah, memang menganggap Allah ni maha besar, yang selainnya kecil. Selainnya kan kecil. Oleh solat kita memang diajar oleh Allah untuk membesarkan Allah, mengecilkan selain Allah. Permulaan takbir, Allahu Akbar, suruh ke tepi. Kan dalam kitab Habib Hasan bin Saleh Al-Bahr ada kitab Salatul Muqarrabin, nama kitab tu. Solatnya orang-orang yang hampir kepada Allah. Salatul Muqarrabin. Dia katakan kalau nak takbir ni, kenapa dia tolak kat belakang semua? Ya, dunia depan dia semua ditolak, Allah yang besar sekarang. Tolak semuanya. Kalimat Allahu Akbar. Kemudian kita Fatihah lepas surah. Nak rukuk pun kadang dia lupa dengan kebesaran Allah. Suruh takbir lagi, kan takbir intikal kan. Takbir Allahu Akbar, Allahumma salli. Terus takbir banyak kali gitu. Untuk apa? Untuk sentiasa membesarkan Allah. Oleh sebab itu solat ini ibadah yang paling disukai Nabi.
ibadah yang disukai Nabi. Sebab memang membesarkan Allah untuk kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Dikatakan jika seorang yang berpaling dengan wajah fisiknya saja, yakni zahirnya, menjadikan Allah akan berpaling darinya, lalu bagaimanakah keadaan orang yang berpaling dengan hatinya di dalam solatnya pada kerendahan dunia dan perhiasannya. Tengah solat pikir dunia dia. Ini sangat rendah lah. Menukar sesuatu yang mahal dengan sesuatu yang murah. Bukan murah lagi, tak ada harga. Sangat-sangat hina. Baik. Padahal Allah Taala tidak memandang jasad dan sesuatu yang zahir, tetapi dia memandang hati dan relung kalbu. Yakni kepada hati seseorang. Kepada kalbu. Ketahuilah sesungguhnya ruh seluruh ibadah dan maknanya ruh ibadah. Ketahuilah sesungguhnya ruh seluruh ibadah, segala ibadah maksudnya, bukan setakat solat ini. Bukan setakat solat, dan maknanya adalah menghadirkan diri bersama Allah di dalamnya. Al-hudur. Al-hudur, sedar diri kita tengah bersama Allah, atau kita tengah menghadap Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang ibadahnya kosong dari penghadiran diri, maka ibadahnya seperti debu berterbangan, tidak bermanfaat. Ada seorang mufti Hadramut, Syekh Umar Bamakhromah. Anak dia pun alim juga, Abdullah bin Umar Bamakhromah. Masa tersebut anak dia suruh jadi imam. Ni ulama fakih ni, ulama fikah. Ahli fikah. Dalam segala fikah ni memang Abdullah Bamakhromah dan Umar Bamakhromah diambil fatwanya. Fatwa tersebut diambil sebagai rujukan para ulama Hadramut. Ketika anaknya jadi imam, Abdullah ini, dan ayah dia Syekh Umar Bamakhromah ini jadi makmumnya. Lepas solat, ayah dia tegur, "Wahai Abdullah, kenapa aku nampak kau tengah solat ni banyak darah?" Ketika solat, engkau ni berlumuran darah. Wah, kata anak dia, waduh, tahu pula ayah ni. Ayah, tengah solat tadi saya fikir tentang haid. Masalah dalam haid. Ada soalan daripada muslimat tentang haid, tentang darah. Saya fikir, saya rujuk balik. Haid kitab ini, darah kitab ini. Boleh nampak darah dalam dirinya. Itu kalau kita, itu yang takut kalau jadi imam belakang kita orang kasut. Bukan. Kita bukan darah mungkin, isi kek kan. Ini kek birthday ni. Isi kek birthday, isi tom yum, ada nak paling mungkin isi bromo juga ada juga. Bagus. Kalau kita sebagai teguran, kita menjadi pendorong kita lebih baik, baguslah. Orang berfikir macam tu, fikir positif. Oh, ini dorongan supaya saya tak fikir kan. Ada lagi, kenapa saya dipermalukan depan ramai ini? Kan ada orang fikir macam tu juga. Kan cara pola fikir orang kan masing-masing. Kalau dia biasa suudzon, dia semua buruk sudah. Kita nak buat apa buruk. Kalau orang yang husnuzon, alhamdulillah ditegur, terima kasih. Kalau tak, kenapa ayah tegur kat sini? Rumahlah, balik dulu baru tegur kan. Macam ni kalau tak ni. Istilahnya kan orang ni pola fikirnya masing-masing kan. Macam kita pun lain. Itu yang kita kena hati-hati dengan orang ni. Kalau orang ada senyum, kita tak senyum pun kena hati-hati. Takut orang ni apa nama? Tak suka husnuzon. Dia ustaz dah benci kan ni. Itu yang kena hati-hati. Tapi usahakan kita selalu husnuzon. Orang yang khusyuk seperti ini, apa nama? Ini kan kena. Ada sebagian mereka solatnya laju, ada yang lama. Seperti tadi kan Abdullah bin Umar bin Yahya kan solatnya khusyuk sampai lama. Jadi nak rukuk kena ingatkan, rukuk. Jadi macam orang tak tahu solat. Jadi ketika berdiri, i'tidal, bangkit. Sujud abah, sujud. Anak dia yang ingatkan. Ada lagi Syed Ahmad bin Abdullah Al-Hinduan. Kalau solat laju dia. Jadi kalau solat tak seperti yang satu lagi. Beza-beza memang. Alhasil kita berusaha. Nanti kita makom kita macam mana. Yang susah tu kalau tak dapat makom tu lah. Ya asal usaha dulu kan. Dia solat laju. Ditanya, wahai guru kenapa laju sangat solat?
Sebab kalau saya tak laju, saya boleh hadas besar nantinya. Jadi kita nikmat tu, kenikmatan bacaan dia sudah nikmati. Jadi sampai-sampai bergetar. Yakni boleh hadas besar dia. Nanti saya batal pula solat kalau lama-lama sangat. Dan ini ramai juga yang macam ni. Guru saya yang kiai kan di Indonesia pun solatnya laju. Macam tu juga, takut. Kalau dia lambat saja, dia boleh junub, boleh janabah. Sebab nikmat sangat. Kalau kita apa? Kita nak laju ke nak? Tak, kita ikut sunnah je. Jalankan sunnah, jangan ikut. Ada ketika guru saya ni cakap dengan, ni kan, kita ziarah dengan keluarga, tapi dah wafat dah. Wafat dah tahun 2000 lepas. Dah lama. Masya Allah, karomah dia pun, Masya Allah, panggil burung. Burung, sini, panggil, datang semua. Jadi dia memang ada karomah lah. Ketika cakap macam ni, solatnya cepat, kan? Habis pakcik-pakcik saya, solatnya laju-laju semua. Sampai tumak ninah tak ada. Ini bukan khusyuk, ini dia salah semua ini sudah. Jadi orang kadang kalau jumpa orang seperti ini, syariatnya tak kuat, bahaya juga. Dia ingat cepat, Allah Akbar. Itu dah tak sah sudah. Pernah nampak kan tarawih laju kan? Itu salah satunya. Tapi kita tak menyalahkan gurunya, kita husnudzon saja. Tapi masalahnya pengikutnya. Tak semua orang yang macam tu kita boleh ikuti. Kalau tak sesuai dengan syarat, jangan diikuti. Kita husnudzon saja dia diwali. Dan memang ada orang seperti itu solatnya. Kalau kita percaya tak percaya, sebab kita tak pernah rasa. Orang kalau tak pernah rasa ya tak ya tak mungkin, susah nak percaya. Dan rasa itu susah nak diungkapkan dengan kata-kata. Rasa ini lebih tinggi daripada kata-kata. Kata Puan Zainab. Jadi orang nak cerita makanan ini sedap, nak cerita setinggi apapun ucapan dia, ungkapan dia tak boleh bandingi rasa itu sendiri. Kalau nak tahu ya rasakan. Ketahuilah sesungguhnya dikatakan berterbangan yang tidak bermanfaat. Ini sekiranya tak ada hadir, tak ada hudur kepada, yakni tak merasa dirinya menghadap Allah Subhanahu wa taala. Permisalan orang yang tidak menghadirkan diri bersama Allah dan dalam ibadahnya, ini permisalan Imam Haddad sama dengan yang saya kongsikan sebentar tadi, Imam Ghazali. Seperti orang yang menghadiahkan dayang yang telah mati atau kotak kosong kepada raja yang agung. Diberi bangkai, kuda besar tapi bangkai. Masya Allah, dia punya bekas dia, kotak dia cantik tapi tak ada apa-apa. Diberikan kepada raja. Geramlah, ini penghinaan, bukan penghormatan ini, tapi penghinaan. Maka betapa baginya untuk menerima hukuman dan diharamkan dari ganjaran, dari balasan. Tak akan dapat balasan, tapi malah dihukum. Ini telah menghina raja. Ini macam mana kalau kita mempersembahkan ibadah kepada Allah yang kosong seperti ini. Jadi insya-Allah sama-sama kita belajar khusyuk. Belajar khusyuk bukan di sakat solat saja, tapi dalam zikirnya. Zikir, jangan zikir yang ramai-ramai saja. Tapi zikir sendiri di rumah, khususnya ketika waktu sahur. Kita betul-betul fokus kepada Allah SWT, insya-Allah boleh khusyuk lah. Dan itu boleh dipraktikkan tu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu ketika nafasnya. Lama-lama sesak juga. Maksudnya sesak tu nafasnya tu diatur betul-betul. Diam la ilaha illallah. Boleh, tapi boleh kan? Kalau boleh teruskan sampai akhir hayat. Sebab itu akan ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap nafas kita akhirnya lebih berharga daripada intan mutiara. Insya-Allah. Khusyuk dalam istilahnya, khusyuk je dalam satu hal, insya-Allah lain tu boleh khusyuk nantinya. Sama dengan maulid. Maulid kita qiyam khusyuk, insya-Allah di mana-mana maulid ketika qiyam kita khusyuk. Zikir la ilaha illallah, ketika la ilaha illallah di mana-mana kita la ilaha illallah, kita insya-Allah boleh khusyuk. Walaupun mungkin tak 100% di tempat ini sebab bising apa semua, tapi alhasil adalah kita boleh menghadirkan hati sebab kita dah melatihnya. Benda kalau terlatih ni
tak sama dengan benda yang tak ada latihan. Kan? Apa perlombaan lari ke, buat apa saja itu kena berlatih. Orang bola sepak profesional ni kan, sampai satu dunia itu latihannya sehari berapa kali dia orang. Dan kita ibadah tak ada latihan langsung, terus praktis kosong akhirnya. Nak sepak, nak istilahnya bola tu nak sepak pun bukan masuk ke dia punya ini. Kaki kita pula yang sakit. Sebab tak ada latihan. Tapi kalau latihan tendang, mula-mula kan sakit kaki tu, masa tendang bola. Sakit. Lama-lama tak, kita boleh arahkan sudah. Hati pun susah juga nanti diarahkan, tapi lama-lama kita boleh arahkan insya-Allah. Insya-Allah. Dan ramai para salaf kita yang telah berjaya dengan usaha mereka. Jangan putus asa. Kan? Sebab kenapa? Sebab mereka dikurniai oleh Allah SWT. Dan Tuhan kita pun Allah. InsyaAllah kita sama-sama untuk meraih makom dia orang ni, dan kita mengharap pertolongan, kekuatan daripada Allah SWT. InsyaAllah. Anak kita, cucu kita sihat, rumah kita kan. Alhamdulillah. Hati tu syukuri apa? Mata kita nampak, mulut kita cakap kan. Hidung kita masih macam tu lah sepatutnya memang. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Teruskan apa yang kita syukuri ni semua banyak sangat sudah. Untuk subhanallah ini adalah untuk menafikan kekurangan daripada Allah Subhanahu taala. Di dalam Al-Quran ketika Allah dituduh memiliki anak, subhana, julukan dia subhanallazi apa, kemudian dituduh Allah taala gila ke Tuhanmu boleh menjalankan kau daripada Mekah ke Masjidil Aqsa. Maka jawapannya subhanallazi. Subhanallah ini adalah untuk kalimat menyucikan Allah daripada sekutu dan kekurangan. Untuk mensucikan Allah daripada sekutu dan kekurangan. Itu zikir selalunya kalau kita lihat kesyirikan macam tu ya. Atau kemungkaran atau sesuatu kalimat yang tak sesuai dengan sifat Allah SWT. Ada lagi Masya Allah. Masya Allah ni untuk benda yang takjub, menghairankan kan. Kalau kita sebut benda yang kita takjub, kita kagum, terpukau dengan ni, Masya Allah. Kan selalunya macam tu kan. Masya Allah. Yang ni Masya Allah ni, ma tu ta'ajubiyah. Ma tu heran. Ajibnya dengan kehendak Allah SWT. Yang ini cantik, indah dengan kehendak Allah. Mudah-mudahan Allah teruskan. Lalu kalau kita ada anak, ada cucu, ada keluarga yang degil, jangan cakap Masya Allah anakku ini. Jangan cakap Masya Allah. Sebab kenapa? Heran. Ya Allah indahnya degilnya anakku. Kekalkan ya Allah dia menjadi degil. Jangan macam tu. Tak betul. Jadi subhanallah, ingkar. Ingkar daripada sifat ni Allah maha suci daripada sifat kekurangan ni. Atau astagfirullah lah. Astagfirullah. Ada orang Masya Allah anak dia, Masya Allah nakalnya. InsyaAllah kekal nakal dia. Sebab dia hairan kan. Istilahnya kita mengatakan seakan-akan kita berkata apa? Bagusnya, hebatnya anakku ini degil. Mudah-mudahan Allah teruskan kedegilannya. Ya. Istilah kalimat Masya Allah. Ma itu ta'ajubiyah. Ma untuk mengungkapkan satu kehairanan. Satu terpukau tadi. Yang mula-mula afdalul zikri ya la ilaha illallah. Afdalul maqala an-nabiyuna wal nabiyuna min qabli, yakni perkataan ucapan yang paling afdal yang aku ucapkan dan nabi-nabi sebelumku la ilaha illallah ya. La ilaha illallah itu berbanyak kali sudah. Berbanyak kali kita merasa banyak. Tapi para sebagian ulama tengok zikir tu yang membuat kita lebih senang khusyuk kan. Lebih saya zikir astagfirullah ini saya mudah untuk astagfirullah dulu. Astagfirullahaladzim. Sama dengan ketika baca Quran. Ketika baca Quran, kalau kita ada faham-faham sikit artinya atau faham artinya, ada satu ayat ni kita seronok dengan ayat ni. Suruh ulang-ulang. Supaya melatih hati tu senang khusyuknya nanti. Sebab bab-bab lain kita senang khusyuk. Ya, macam latihan. Memang perlu ada latihan, semua ada latihan. Orang nak jadi profesional pun latihan hari-hari, nak jadi apa saja. Kerana kita khusyuk tak pernah latihan. Akhirnya tak khusyuk-khusyuk lah. Solat kita mula daripada dulu ni solat tadika masih.
Bukan solat universiti kan. Tapi insya-Allah kalau belajar betul-betul, Allah Maha mengetahui lah, Allah rahmat, Maha penyayang, insya-Allah kita akan diberi kehusyuan tadi. Istilahnya kesan makanan atau kesan duit tu, hasil lah, hasil kerja duit. Itu lebih ya memang ada kesan. Maksudnya ibadah seseorang bila daripada duit syubhat kan boleh mengeraskan hati. Lebih-lebih dari duit haram lah memang tak akan diterima lah. Memang berkesan. Bila orang ni duitnya haram, rajin solat, solatnya insya-Allah tak diterima, mudah. Ya susah khusyuk akhirnya, berkesan juga, boleh ada kaitan. Mungkin cukup ya. InsyaAllah kita teruskan pada kesempatan yang akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli kutri unsa wa dzakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqil kulla halalan daima wa akilla ta'ulama nuhda bil khairi wa nukfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa agirra birridha minkal uyun. Waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir wastur anta akramu man satar. Wa salatullahi tawshal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa. بكتاب فيه لناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم. Amin. Baik, terima kasih semuanya. Jazakumullah khairan katsira. Salah silap kekurangan mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.